selang duit di mana. Tidak kedua ini harap ini. Orang ini. Kocong sana. Yang alat pangkrik ni. Asal kamu cemo mah. Jadi cemo tak. Jadi cemo sih, betul. Eh, cemo sih, thot nong. Nah, tu. Yuk main lah, apa lagi nak kirim? Macam? Jelok je, jenai. Dah hujan kan? Nanti ni hujan cek ker. Mm-hmm.